boleh nyanyi. Contoh perkhidmatan saya lebih 26 tahun di KWSP Alam. Halo Ustaz. Makanan kegemaran saya semua jenis nasi. Tak kira lah nasi apa, semua saya makan. Nasi putih, nasi goreng, apa semualah. Nasi tomato, semualah. Hobi saya melancong. Melancong. Dan tempat terakhir melancong? Tempat terakhir melancong bulan 12 hari itu saya pergi ke Australia. Wah. Wow.